Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukran lillah. Pagi ini insya-Allah kita diberi kesempatan untuk meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Fatihah berdasarkan kepada buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan puan-puan yang memiliki buku, kita akan bermula di halaman 236 atau 248 bagi buku baru. Jadi insya-Allah kita akan menghabiskan tadabbur surah terakhir dari Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukan jalan orang-orang yang kau murkai ke atas mereka dan tidak orang-orang yang sesat. Tuan-tuan puan-puan, beberapa hari yang lalu kita telah mentadabbur ayat-ayat berkaitan golongan orang-orang yang Allah murka. Di mana dapat 7 golongan yang Allah murka tadi. Semalam kita telah memberikan catatan 7 kelompok yang Allah murka. Hari ini insya-Allah tuan-tuan dan puan kita pergi kepada kelompok orang-orang yang sesat. Waladdallin. Golongan yang sesat itu siapa? Orang-orang yang sesat ini adalah terdiri dari beberapa golongan. Yang pertama, kita lihat ya. Yang pertama ialah golongan orang-orang kafir. Mari kita lihat dalilnya. Surah Al-Baqarah ayat 57. 257. Maaf saya ya. Surah Al-Baqarah surah 2 ayat 257. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Dan orang-orang kafir itu pelindung mereka adalah taghut yang mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Mereka itulah penghuni neraka Jahannam, sedang mereka kekal di dalamnya. Ini salah satu kelompok yang kata orang sesat tadi, iaitulah orang-orang kafir yang ingkar kepada Allah. Kita beriman pada Allah, mereka tak mau beriman pada Allah. Mereka kafir, menentang pula Allah dan Rasul. Ini adalah golongan yang Allah sebut bahawa orang-orang kafir itu wali-wali mereka, pelindung-pelindung mereka adalah taghut. Jadi ingat balik tuan-tuan, taghut ni dikaitkan dengan syaitan, berhala, sembahan, apa saja selain Allah yang menyesatkan. Dan sifat taghut ini dia asal kata tagha, melampau-lampau. Itu dari kalimah itu dia menjadi taghut. Jadi orang yang contoh mengikut pemimpin yang menyesatkan mereka sedang pemimpin itu melampau, maka taghutlah. Contoh Firaun. Allah menyebut bahawa kita orang beriman ini, wali kita adalah Allah. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah kata, pelindung kita adalah Allah. Tetapi orang kafir, pelindung mereka adalah taghut yang menyesatkan mereka ini. Itulah sebab disebut golongan yang sesat. Mari kita baca pula surah yang sama, ayat 108. Al-Baqarah 108.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yatabaddalil kufra bil imani faqad dhalla sawa'as sabil. Dan barang siapa yang menukarkan iman dengan kekafiran, maka sesungguhnya orang itu telah sesat dari jalan yang lurus. Nampak jelas tak tadi? Ayat ini menegaskan lagi bahawa orang kafir itu dia menukar iman dengan kekufuran. Allah turunkan Rasul, turunkan kitab, ajak beriman. Mana iman dah datang. Tapi mereka tolak, mereka pilih kekufuran. Itu maksud tadi. Mereka memilih kekufuran, tolak iman. Maka mereka itu golongannya sangat sesat dari jalan yang lurus. Kita ni berada di jalan yang lurus, siratal mustaqim. Sedangkan mereka orang-orang kafir sesat, terkeluar, melencong dari siratal mustaqim. Itu maksud tadi. Sekarang kita lihat surah Ali Imran ayat 90. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa izdadu kufran lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dhallun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir setelah mereka itu beriman kemudian bertambah kekafirannya, maka tak mungkin akan diterima taubat mereka dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Jadi dalam ayat ini 90 daripada surah Ali Imran, Allah menceritakan bahawa ada orang yang kafir sebelum tu dia beriman, tapi lepas tu dia kufur. Kemudian bertambah-tambah kufurnya lagi. Allah kata lan tuqbala. Lan ni istilah mustahil lah, tak mungkin Allah terima taubat dia. Ingat baik-baik. Na'udzubillah min zalik. Dan mereka itu Allah dah cop dah. Mereka itulah golongan orang-orang yang sesat. Jadi ketika kita minta jauh daripada golongan sesat ni, jangan campur orang yang sifatnya begini. Mula beriman, lepas tu kufur. Lepas tu bertambah-tambah kufur sampai mati. Tak mau bertaubat, habis. Mari kita lihatlah surah An-Nisa, surah 4 ayat 167. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah qad dhallu dhalalan ba'idah. Sesungguhnya orang-orang yang kafir yang menghalang-halangi manusia dari jalan Allah, maka sesungguhnya ia telah sesat sejauh-jauhnya. Kelompok orang kafir ni, mereka ini memang kafir untuk diri mereka tidak beriman. Tetapi ada orang kafir, itu disebut dia dah sesat. Dia menyesatkan orang lain. Ini berganda-ganda lah kesesatannya. Ingat baik-baik, itu selalu kita dengar kan. Orang tu dia dah sesat diri dia. Tak apalah, terserahlah pada dia. Kesesatan dia tu untuk. Ini mereka menyesatkan orang lain. Ini lebih berbahaya lagi tuan-tuan puan-puan. Ingat baik-baik. Orang kafir dia sesat, tapi dia nak menyesatkan orang lain. Itulah sebab Allah sebut ni. Faqad dhallu dhalalan ba'ida. Maka sesungguhnya kesesatan dia itu kesesatan yang sangat jauh dah lah. Jadi ini kelompok yang sesat tadi. Itu yang pertama, orang-orang kafir. Yang kedua, golongan sesat ni ialah orang-orang yang mensyirikkan Allah. Orang-orang yang mensyirikkan Allah adalah golongan yang sesat kerana mereka menyembah sesuatu yang tidak berhak disembah. Ini prinsip dasarnya. Karena yang layak disembah itu hanya saja Allah. La ilaha illallah. Tiada ilah uluhiyah Allah tu, melainkan Allah yang layak. Mana itu hak Allah. Tiba-tiba ada manusia yang mengambil selain Allah pula nak disembah. Maknanya apa tuan-tuan puan-puan? Mereka melanggar hak Allah ni. Ini sebab Allah murka kepada orang-orang syirik. Sebab dia melanggar hak-hak Allah. Sedangkan kita yang beriman ni membenarkan hak Allah. Maka kita pun bersyahadah. La ilaha illallah. Tiada ilah yang layak kita ibadah. Kita abdikan diri. Melainkan Allah. Sedang orang kafir ingat.
Mereka dahlah tak mau berabdi kepada Allah. Mereka mensyirikkan pula Allah. Mengambil benda-benda lain pula sebagai sembahan-sembahan. Alihah disebut. Ilah-ilah yang lain yang banyak mereka ambil sebagai ilah. Mana boleh, sedangkan Allah dah sebut la ilaha illallah. Tiada ilah yang layak untuk diibadahi, disembah melainkan Allah. Sedangkan mereka mengambil yang lain. Itu sebabnya Allah murka sangat kepada orang-orang yang syirik ini. Mari kita baca ayat surah 46 ayat 5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang yang menyembah sembahan-sembahan selain Allah, yang tidak dapat memperkenankan doanya sampailah kepada hari kiamat, dan mereka lalai dari memerhatikan doa mereka. Allah tanya kita dalam bentuk tanya. Cuba fikir, siapa yang lebih sesat dari golongan ini? Mereka meminta sesuatu kepada pihak yang tidak layak nak memberi. Kita meminta ni kepada yang berhak memberi, yang ada kuasa memberi. Maka kita mohon kepada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kerana Allah itulah yang ada kuasa, yang berkuasa memberi, melayani apa permohonan kita. Ini golongan orang-orang kafir tadi yang mensyirikkan Allah ni. Allah kata, mereka ini minta kepada sesuatu yang dia tak boleh kabul pun doa mereka. Contohlah kita lihat orang-orang yang menyembah berhala. Berhala tu kan patung, kayu, mati. Yang tidak ada kuasa pun. Tak boleh memberi manfaat, tak boleh menolak mudarat. Itu Allah tanya, apa yang mereka dapat? Doa mereka sampai kiamat pun tak akan dimakbulkan. Itulah umpamanya. Sebab itulah Allah kata, sesat mereka ni sesat sungguh-sungguh. Dalam kebodohan diri mereka. Ya? Mengambil benda-benda yang tak ada kuasa sebagai sembahan-sembahan mereka. Jadi semua sembahan mereka itu lemah. Malahan lebih lemah dari diri mereka sendiri, tetapi hati mereka tertutup untuk melihat kebenaran tauhid. Kita baca ayat sebelumnya, surah yang sama, 46 ayat 4. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ard am lahum syirkun fis samawati Utuni bikitabim min qabli hadha aw atharatim min ilm in kuntum sadiqin. Katakanlah, terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu sembah selain Allah. Perlihatkan kepadaku apakah yang telah mereka cipta dari bumi, atau adakah mereka bersyirikat, bersekutu dengan Allah dalam penciptaan langit. Bawalah kepadaku kitab yang sebelum Al-Quran ini, atau peninggalan dari pengetahuan orang-orang terdahulu, jika kamu adalah orang-orang yang benar. Jadi Allah mencabar orang-orang musyrik tadi. Ya? Jadi Allah suruh ceritakan apa yang kamu sembah selain Allah itu. Kan? Perlihat kepadaku apakah mereka yang kau sembah tadi, patung-patung berhala atau apa sajalah selain Allah yang engkau sembah tadi, apa yang mereka telah cipta, tunjukkan hasil ciptaan itu. Maka sebab itu dalam satu ayat lain Allah pernah sebut bahawa mereka nak cipta lalat pun tak boleh. Binatang sekecil lalat pun tak mampu. Tak usah cerita tentang mencipta langit dan bumi. Jadi ingat tuan-tuan, puan-puan. Sebab itulah orang kafir yang musyrik tadi, mereka tidak menggunakan akal, tidak menggunakan keupayaan pemikiran mereka, logika mereka. Tak ada sesuatu pun yang mampu mencipta. Malah kita manusia ini yang Allah berikan dengan segala kehebatan, ilmu, kemahiran, hikmah dan sebagainya, pun tidak mampu mencipta. Apatah lagi makhluk-makhluk lain. Ya? Jadi itu sebabnya orang-orang kafir ni, mereka ni tak gunakan akal, tak logik, tak mau berfikir. Sebab tu Allah cabar. Kau bawakan sesuatu yang boleh
membuktikan bahawa yang kamu sembah tu boleh mencipta sesuatu. Mana mungkin, tak akan ada. Jadi soalan ni tak mungkin terjawab oleh orang-orang yang mensyirikkan Allah. Ingat itu golongan kedua orang yang sesat. Pertama orang kafir, yang kedua orang-orang musyrik. Ketiga orang-orang yang mengikut hawa nafsu. Okay. Ini ada satu golongan lagi. Jadi sebenarnya orang kafir, orang musyrik itu juga mereka mengikut hawa nafsu. Tetapi ada satu kelompok, kita lihatnya hari ini dia panggil golongan mulhid, ateis. Mereka ni seolah tak percaya adanya Tuhan. Ini lagi dahsyat. Orang kafir dia percaya jika ada Tuhan, cuma sembahan mereka itu mereka mensyirikkan Allah, maka mengambil benda-benda lain sebagai alihah. Tuhan-Tuhan yang mereka sembah. Tapi ada sekelompok lagi mereka tak percaya langsung. Jadi seolah-olah mereka ni datang sendiri, tak ada siapa yang mencipta. Itulah golongan ateis, komunis. Jadi orang-orang ini sebenarnya mereka ikut apa? Mereka lah orang-orang yang mengikut hawa nafsu mereka. Ikut suka mereka lah nak buat apa pun. Kalau kelompok ini ramai di dunia ini, rosak binasa tuan-tuan puan-puan dunia ini. Kerana apa? Mereka akan menjadi golongan yang disebut sebagai anarkis. Anarkis ni golongan macam mana? Dia akan buat apa saja dia suka, ikut hawa nafsu lah. Itu sebab hari ini muncul kelompok-kelompok yang mendakwa kononnya mereka mempertahankan hak-hak asasi manusia. Di sebalik hak-hak asasi manusia itu, sebenarnya mereka nak melayan kehendak hawa nafsu mereka. Mereka nak hidup bebas, ikut apa saja kehendak nafsu. Nak kahwin lelaki sama lelaki boleh, nak wanita sama wanita boleh, nak lingkupkan dunia ni boleh. Ya. Apa saja mereka kehendak mereka. Inilah kelompok inilah ni, kelompok yang mengikut hawa nafsu. Rosaklah tuan-tuan puan-puan. Kalau kelompok ini dibiarkan, rosak dunia ini, rosak akhlak, rosak semuanya. Kerana mereka ini manusia-manusia yang pelik, kerana mereka mengikut hawa nafsu. Jadi Allah sebut dalam ayat, kita baca di sini, ayat 28-50. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. وَمَنْ أَضَلُّ, siapakah orang yang lebih sesat? Ada isim tarjih di situ. Mimman ittaba'a hawa, dari golongan yang mengikut hawa nafsunya. Allah kata, siapa yang lebih sesat daripada mereka ini? Bighairi hudan min Allah, tanpa petunjuk daripada Allah. Sesungguhnya Allah tidak akan memberi hidayah petunjuk kepada kaum yang zalim. Ingat ni. Jadi kelompok yang mengikut hawa nafsu ni, tuan-tuan puan-puan, ramai. Terutama hari ini, ya. Termasuklah juga kelompok-kelompok yang diperdaya oleh syaitan. Mereka hari ini termasuk ada orang-orang yang cuba nak mendakwa diri mereka. Itulah timbulnya orang yang mendakwa diri mereka Nabi, diri mereka Rasul. Malah ada yang sanggup mendakwa diri mereka Tuhan. Masya Allah. Semua ni orang yang sesat, yang mengikut hawa nafsu, dan di balik hawa nafsu itu siapa? Asyaitanur rajim. Syaitan-syaitan yang dilaknat inilah yang memperdaya mereka, maka mereka mengikut kehendak hawa nafsu mereka. Rosak binasa. Mereka sesat, mereka akan menyesatkan orang. Ini yang lebih dahsyat lagi. Maka Allah murka kepada mereka. Kita baca pula surah 37 ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. فَأَغْوَيْنَاكُمْ إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ. Maka kami telah menyesatkan kamu, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang sesat. Jadi siapa yang sesat dan menyesatkan ini? Inilah dia ada dipanggil golongan syaitan. Dan syaitan itu dari kalangan jin dan manusia, tuan-tuan puan-puan. Kita pun kalangan orang sesat ni, dia dah menyesatkan. Jadi dia akan
menyesatkan juga orang lain. Maka di akhirat kelak golongan-golongan ini mereka mengakui kesesatan mereka dan juga perbuatan mereka menyesatkan orang lain. Sebab itu dalam banyak ayat-ayat berkaitan cerita futuristik tentang kehidupan di akhirat nanti, Allah cerita masuk ke neraka tu masing-masing orang yang dah berdosa bersalah tadi akan cari siapa yang sesatkan dia dunia, maka dia mendakwa, berhujah, bertengkar di sana nanti. Kamulah menyesatkan aku dulu, kalau tidak kerana kamu aku tidak. Macam-macam akan timbul, dipanggil pertengkaran. Tetapi apa nak dikatakan, mereka itu sudah pun sesat dan sudah pun dihukum dengan balasan azab neraka. Jadi inilah, semasa di dunia inilah kita kena berhati-hati tuan-tuan perempuan. Nak kenal siapa yang sesat, kerana kita takut mereka ini menyesatkan kita. Maka berhati-hatilah tuan-tuan perempuan. Hari ini syaitan boleh menyamar dalam berbagai bentuk. Berhati-hati. Ya. Jangan lihat zahiriyah. Melihat zahiriyah saja tidak menentu kita selamat. Kadang-kadang kita tertipu. Di sebalik jubah serban juga kita akan terpedaya. Sebab itu kita kena ada satu senjata. Apa senjata tuan-tuan perempuan? Ilmu. Kena cari ilmu. Dan ilmu tu kena cari ilmu yang benar. Maka ilmu yang benar tu sandarannya ialah Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Ingat tuan-tuan perempuan, kita kalau sekadar kita mendakwa aku ni berilmu, tapi sumber ilmu kita duduk di mana pun kita tak tahu. Masya Allah. Rugi tuan-tuan perempuan. Sebab itu kita nak jadi orang berilmu ni kena cerdik. Jangan kita terpedaya, kita rasa yang kita dapat ni ilmu. Tapi kita kena semak sumber ilmu itu dari mana tuan-tuan perempuan. Kita telah dijelaskan, dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya apa-apa pun kita ni, prinsip kita ialah ati'ullah wa ati'ur rasul. Ta'atlah kepada Allah, taat kepada Rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Al-Quran. Taat kepada Rasul, taat kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita selamat. Insya-Allah kita tidak akan terpedaya. Sebab hari ini ramai orang terpedaya, lihat serban besar, jubah labuh, ya, selempang di bahu. Kita terpedaya, kita rasa dah hebat, benar dah ilmu dia. Kita tak semak sumber ilmunya dari mana. Jadi tuan-tuan perempuan, kuncinya mudah saja kita ni. Semak, kalau ilmunya ada dalil Quran, dalil hadis, benarlah dia. Tetapi kalau dia tak boleh mendatangkan dalil-dalil ini, sebaliknya hanya pendapat, pandangan, pendirian, itu tak boleh pakai. Ya? Ingat balik, Imam Syafi'i radhiyallahu an mengingatkan kita bahawa ilmu itu ada dua, maqala Allah, apa yang ada dalam firman Allah dan apa yang ada dalam sabda Rasul, itulah ilmu. Selainnya cakap kosong, cakap-cakap yang tidak ada nilai. Peganglah ini tuan-tuan perempuan, ya. Mana ilmu tu mesti bersandar Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita baca satu lagi ayat di dalam surah 5. Surah Al-Ma'idah ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum ghairal haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl wa adallu katsira wa dhallu an sawa'is sabil. Katakanlah wahai ahli kitab, la taghlu, jangan kamu berlebih-lebihan, melampaui batas dengan cara yang tidak benar dalam agamamu. Dan janganlah kamu mengikut hawa nafsu orang-orang yang telah sesat dahulunya sebelum kedatangan Nabi kita Muhammad SAW, dan mereka telah menyesatkan kebanyakan manusia dan mereka tersesat dari jalannya lurus. Itu nama 4 ayat tu menjadi dalil tentang kesesatan. Mari kita baca pula surah 6, surah Al-An'am ayat 119. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa inna katsiran la yudilluna bi ahwaihim bighairi 'ilm
Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Dan sesungguhnya kebanyakan dari manusia benar-benar hendak menyesatkan orang lain dengan hawa nafsu mereka tanpa pengetahuan. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah yang lebih mengetahui orang-orang yang melampaui batas. Ingat balik tuan-tuan dan puan-puan. Itulah kelompok orang yang ikut hawa nafsu ni, mereka tak ada ilmu sebenarnya. Kadang-kadang cakap hebat, cakap lebih. Sebab itulah kita bila mendengar orang bercakap lebih tu, kita kena semak. Sama ada cakap-cakap dia tu, adakah cakap-cakap yang ada nilai ilmu atau hanya mengikut hawa nafsu. Jangan kita terpedaya, terpengaruh dengan hebatnya kata-kata, hebatnya pidato, ya, hebatnya ceramah seseorang. Jangan. Kerana kita harus menilai dari sudut ilmu. Tetapi nak menilai ilmu itu, kita kena ada ilmu juga tuan-tuan dan puan. Kalau kita tak ada ilmu, mana kita kenal yang mana ilmu, yang mana kata-kata larang. Tak dapat kita membezakan. Itu sebab ramai orang terpedaya. Dengar hebat, orang ini ada title, ada gelaran, popular. Maka kita pun rasa semuanya betul. Tidak tuan-tuan dan puan. Ramai orang yang boleh bercakap, berpidato hebat tetapi kosong nilai ilmu. Sebab itu kita nak kena menilai ilmu dengan ilmu. Dan ilmu yang paling afdal Al-Quran dan hadis. Ingat tuan-tuan dan puan, itu pendirian kita. Dan kelompok yang keempat, ya, golongan yang sesat tadi ialah taksub kepada kepercayaan nenek moyang. Ini satu lagi. Ramai orang yang tidak mahu beriman kerana mereka rasa terpaksa meninggalkan kepercayaan lama nenek moyang mereka. Al-Quran menceritakan bagaimana kelompok-kelompok yang menentang Nabi SAW, alasan mereka simple. Seperti mana yang berlaku kepada sebahagian pemimpin-pemimpin Quraisy zaman Nabi SAW. Bukan mereka tak tahu, tapi mereka tak mahu meninggalkan kepercayaan nenek moyang mereka yang sesat itu. Itu dia. Entah apa, ikatan tu mereka merasa bersalah, tak mau tinggal. Itu punca mereka tak mau menerima Islam yang dibawa oleh Nabi SAW. Kerana mereka tidak mau meninggalkan amalan. Dan ingat kita tuan-tuan dan puan, kita juga ada kepercayaan-kepercayaan yang dibawa dari nenek moyang, yang sesat, yang syirik. Jadi amalan-amalan ni tak boleh lagi kita ambil, tak boleh lagi kita warisi. Ingat tuan-tuan dan puan, jangan adalah harap-harap di zaman sekarang tidak ada lagi kelompok yang duk mempertahankan pegangan, kepercayaan nenek moyang. Ketika kepercayaan atau pegangan itu sesat dan tidak selari, tidak serasi dengan tauhid, tolak. Itu pendirian kita. Tak kira amalan dari siapa. Ini yang berbahaya. Sebab kita kadang-kadang ada kelompok yang nak mempertahankan kepercayaan. Masih ada kelompok yang nak mempertahankan adat. Padahal semua itu bertentang dengan tauhid. Macam mana tuan-tuan perempuan? Tak boleh. Ini yang Allah sebut tadi. Kelompok yang bila ditanya, dia mengatakan bahawa mereka itu masih nak mempertahankan kepercayaan. Mari kita baca ayat 37. Surah 37 ayat 36. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Mereka berkata, apakah sungguh kami harus meninggalkan sembahan-sembahan kami kerana nak mengikut seorang penyair yang gila? Sampai begitu mereka orang-orang kafir, ya, menganggap Nabi begitu. Mereka tidak sanggup nak meninggal ajaran nenek moyang mereka. Maka mereka biarlah sesat. Asalkan mereka berpegang kepada ajaran nenek moyang. Itulah pendirian mereka ini. Kemudian kita lihat pula ayat 35, surah yang sama. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sesungguhnya mereka itu apabila dikatakan kepada mereka, la ilaha illallah, tiada ilah yang layak disembah melainkan Allah, yastakbirun, mereka menyombongkan diri. Inilah golongan ini. Dan kita sambung lagi satu ayat terakhir, ayat 5, 104.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Dan ketika mana dikatakan kepada mereka, ta'alau, marilah mengikuti apa yang telah diturunkan oleh Allah dan mengikut Rasul. Mereka menjawab, cukuplah untuk kami apa yang kami dapati bapa-bapa kami mengerjakannya. Dan apakah mereka akan mengikuti juga nenek moyang mereka itu? Walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apa-apa dan tidak pula mendapat petunjuk. Itulah isu dia. Ya. Isu yang Allah cerita ini adalah isu dulu. Pengikut-pengikut orang-orang yang tidak mau menerima Islam ini, itulah banyak alasannya kerana dulu nenek moyang kami dah buat ni, dah betul lah ajaran kami tak mau tinggalkan. Itulah sebabnya akhirnya mereka tidak mau menerima Islam. Padahal Islam adalah cara hidup, din yang dinamik, yang Allah jadikan sesuai dengan fitrah manusia. Apalagi yang lebih baik? Tidak ada yang lebih baik daripada Islam. Inna dina indallahi Islam. Allah pilihkan Islam itu untuk jadi cara hidup kita, untuk jadi din kita, menjadi way of life kepada kita, kerana ia adalah yang terbaik, kerana dia sesuai dengan fitrah ciptaan manusia. Tapi mereka menolak kerana nak mempertahankan kepercayaan nenek moyang. Jadi ingat tuan-tuan perempuan, ada berapa tadi kelompok orang-orang yang sesat tadi? Ada 4. Ya. Yang pertama, orang-orang kafir. Saya tulis ini ya. Orang-orang yang ikut hawa nafsu. Yang keempat, orang-orang yang tuan-tuan perempuan, itulah 4 golongan yang sesat yang kita mohon dijauhkan daripada diri kita. Tuan-tuan perempuan, berakhirlah tadabbur ayat 7. Dan mari kita melihat apakah agenda bertindak kita. Jadi agenda bertindak setelah kita baca ayat 7 tadi, inilah agenda bertindak kita. Pertama, impian hidup orang-orang beriman ialah hendak bersama para nabi, orang-orang siddiq, syuhada dan salihin. Itulah doa kita yang kita minta. Tunjukilah kami ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Yang kedua, beriman dan bekerja, beramal soleh, sungguh-sungguh sehingga ke level jihad, mengikut jalan mereka. Jadi kita dah tahu dah mana jalan untuk sampai kepada jannah tadi. Maka kita berusahalah dengan beramal sungguh-sungguh. Yang ketiga, mereka adalah uswatul hasanah untuk hidup bahagia di akhirat kelak. Mereka siapa tadi? 4 golongan. Nabi, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Yang keempat, menjauhi golongan yang dimurkai Allah dan menjauhi jalan-jalan yang mereka lalui. Yang kelima, menghindari golongan yang sesat dan menghindari jalan-jalan yang mereka tempuhi. Ingatlah, 2 golongan yang kita minta jauh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iaitu golongan yang sesat, golongan yang dimurkai Allah dan golongan yang sesat. Kita dah tadabbur bahawa ada 7 kelompok orang-orang yang dimurkai Allah dan ada 4 kelompok orang-orang yang sesat. Dan dengan itu berusahalah kita kenal mereka ini dan hindar, jauhi mereka. Dan kita kenal lawan tentang mereka ini. Sebagai satu
usaha jihad kita. Jadi tuan-tuan puan-puan, alhamdulillah, syukrunillah, dengan berakhirnya ini, mana berakhirlah tadabbur surah Al-Fatihah. Dan kita telah pun sempurna mentadabbur 7 ayat yang diulang-ulang yang Allah sebut, ya. 7 ayat yang diulang-ulang. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Alhamdulillah. 100 insya-Allah 100 hampir 199 siri kuliah kita yang berdurasi, ya, hitung panjang sekitar 30 minit atau lebih, ya. Jadi tuan-tuan perempuan, insya-Allah saya dah berusaha yang terbaik untuk menyampaikan apa yang kita faham daripada surah Al-Fatihah. Jadi harapan saya semoga tuan-tuan perempuan mendapat pencerahan, ya, penjelasan tentang surah Al-Fatihah ini, dan selebihnya tuan-tuan perempuan tadabburlah, ya, sebab Al-Quran itu sebab itu dia memerlukan aktiviti tadabbur. Kerana aktiviti tadabbur ni akan menambahkan lagi kefahaman kita. Dan kita kena kaitkan dengan isu-isu kehidupan semasa kita. Barulah nampak Al-Quran itu suatu yang dinamik. Sebuah kitab yang disebut sebagai kitab hudan, kitab petunjuk kepada kita. Ya, sekadar itu tuan-tuan perempuan, mengakhiri kuliah tadabbur surah Al-Fatihah ini, insya-Allah saya akan sebelum berakhir, saya akan buat catatan nota dulu, iaitu ayat-ayat yang kita tadabbur pada pagi ini. Tuan-tuan perempuan, banyak ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini, tetapi ayat-ayat itu ringkas dan menjelaskan, ya. Sebab itu banyak kita baca ayat-ayat ini, dan alhamdulillah sempurnalah tadabbur bagi sebuah surah yang sangat penting pada kita, itulah suratul Fatihah. Inilah buku tuan-tuan yang menjadi rujukan sepanjang kuliah ini, buku 7 ayat yang diulang-ulang. Jadi harap tuan-tuan perempuan yang berhajat untuk mendapat buku ini boleh menghubungi pihak admin. Harganya RM23 Semenanjung dan RM28 bagi Sabah Sarawak. Jadi boleh dapatkan daripada pihak admin, sebab buku ini penting untuk tuan-tuan rujuk, ya. Jadi setelah mendengar kuliah kita, ulang-ulanglah kalau ada waktu, ada kesempatan untuk lebih memahami. Dia hakikatnya Al-Quran ini tuan-tuan perempuan, dengan kita mengulang-ulang, insya-Allah Allah akan bagi lebih petunjuk kepada kita. Dan akan disingkapkan lebih banyak lagi makna dan maksud daripada ayat-ayat yang kita tadabbur. Itulah hikmah bila kita tadabbur Al-Quran ini tuan-tuan perempuan. Bayangkanlah kita ayat 7 ayat saja, tetapi bila kita tadabbur sudah memakan 99, hampir 100 siri kuliah. Jadi sebelum berakhir, saya memohon berbanyak kemaafan di atas kesilapan, keterlanjuran kata dan segala sesuatu yang mungkin tidak menyenangkan tuan-tuan dan puan-puan.
Ya, untuk bercakap tentang kebenaran ini ada kalanya kita rasa dia pahit, ya, tetapi terimalah kerana insya-Allah kita cuba menyatakan yang hak, cuba menyampaikan yang benar. Jadi sepanjang kuliah ini segala kesalahan, kesilapan dan sebagainya adalah kelemahan diri saya dan anggaplah saya memohon kemaafan dari tuan-tuan dan puan-puan. Sekadar itu dulu, insya-Allah kita bertemu lagi di dalam siri kuliah tadabbur bagi surah-surah lain atau tadabbur tema-tema yang lain, insya-Allah. Sekadar itu dulu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.